Hai semua, ibu masak udang kicap berempah. Lauk ni dah selalu buat dah. Lalu ibu masak ayam dengan sotong kicap berempah. Tapi kali ni nak try udang pula. Bahan kisar, bawang besar, bawang putih, halia. Okey, lepas tu ibu goreng kentang. Ha, kentang ni optional lah. Kalau nak letak pun boleh, tak nak letak pun tak apa. Okey, lepas tu garam kunyitkan udang. Lepas tu goreng udang sekejap je sebab tak nak dia overcook. Sama je kalau kita guna udang, rasa dia sedap juga. Nanti korang try tau. Okey, tumis bahan yang kita dah kisar tadi. Lepas tu masukkan sos tiram, daun kari dengan kicap. Perasakan dengan gula dan garam sasar. Best garam sasar ni rasa masin dia lebih sedap. Okey, tiba-tiba je memori datang, lupa nak masukkan serbuk kari. Korang tumis awal tau. Tumis lama sikit bagi dia pecah minyak. Lepas tu tambahlah apa yang tak cukup. Masukkan udang dengan kentang yang kita dah goreng tadi. Lepas tu masukkan bawang Holland, cili merah, tomato. Ha, ni semua optional lah. Lepas tu ibu tambah sikit air asam jawa. Ha, bagi dia ada rasa masam-masam. Okey, dah siap dah. Udang kicap berempah menggunakan garam sasa, korang jangan lupa dapatkan.